Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Terengganu vs Selangor dalam saingan suku akhir pertama Piala Malaysia, yang mana Terengganu menang 2-0 hasil jaringan dari Ivan Mahmud dan juga Syahmi Zamri. Untuk perlawanan ini, memang Terengganu is another level dan mereka berjaya untuk memenangi segala statistik yang ada di dalam padang. Daripada segi ball position, daripada segi shot on target, memang Terengganu menang, yang mana Terengganu ada 8 shot on target untuk game ni dan Selangor hanya ada 4 shot on target. Tetapi dari segi klinikal, Terengganu hanya berjaya untuk execute 2 peluang yang mereka ada untuk menjaringkan gol. Selebihnya mereka kurang klinikal dan juga berjaya diselamatkan oleh pemain pertahanan dan juga goalkeeper pasukan Selangor, iaitu Sam Somovai. Dan untuk game ni memang kita boleh katakan dari segi performance wise, memang pasukan Terengganu adalah pasukan yang lebih rapi dari segi corak mereka menyerang. Dan yang paling penting, di second half mereka punya defensive structure berjaya untuk mengekang perubahan yang dilakukan oleh Tan Cheho, yang mana di second half Tan Cheho membawa masuk general midfield, iaitu mengeluarkan Alex dan juga Mukairi dan membawa masuk Orozco dan juga Nur. Tetapi kemasukan mereka berdua ni boleh dikatakan tidak terlalu memberi impak yang ketara. Sebaliknya, pasukan Terengganu lebih bersedia untuk mengekang pergerakan pasukan Selangor ketika di second half. Jadi, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Terengganu. Apakah perkara yang positif dan juga perkara yang saya suka tentang pasukan Terengganu pada perlawanan ini? Perkara pertama yang saya suka tentang pasukan Terengganu adalah di bahagian tengah mereka yang diketuai oleh Habib Harun, Nurilo dan juga Engku Nur Syakir. Untuk game ni, kalau kita lihat, Habib Harun adalah bermain dalam single pivot, yang mana beliau bergerak sebagai seorang yang connect antara defense department dan juga memberi protection kepada bahagian pertahanan dan juga bahagian midfield pasukan Terengganu bagi mengekang ball progression yang cuba dilakukan oleh pasukan Selangor. Dan kalau kita lihat, Habib Harun memang menjadilah untuk game ni apabila banyak gerakan yang cuba dilakukan oleh pasukan Selangor di bahagian tengah berjaya untuk diintercept, berjaya untuk dipress dan memaksa untuk pasukan Selangor bermain di bahagian out wide ataupun bermain secara lebar di kawasan wide area lah. Jadi perkara inilah yang memberikan satu dimensi yang bagus kepada pasukan Terengganu untuk memastikan yang pergerakan pasukan Selangor di bahagian tengah agak terbatas. Dan beliau dibantu oleh Nurilo, yang mana untuk game ni boleh saya katakan Nurilo bertindak dengan sangat cemerlang sebagai pemain number 8 ataupun pemain number 8, yang mana dia boleh connect dengan bahagian attacking dan dia boleh memberi support kepada bahagian winger untuk menggerakkan corak serangan pasukan Terengganu. Dan yang paling penting, Nurilo juga banyak melibatkan diri dia di kawasan sentral dan juga di kawasan berhampiran dengan di box untuk menerima bola. Contohnya kita boleh ambil yang mana Nurilo ada satu percubaan dari luar kotak penalti yang sedikit tersasar, dan dia jugalah yang berjaya untuk memenangi sepakan penalti untuk pasukan Terengganu. Yang mana untuk situasi sepakan penalti tu, apa yang saya suka tentang Nurilo ni adalah dari segi footwork dia, bagaimana dia keep the ball ataupun simpan bola dan berjaya masuk dalam kotak penalti dan memenangi sepakan penalti akibat terjahal lewat daripada Quentin Cheng. Jadi untuk Habib dan juga Nurilo ni, mereka saling melengkapi antara satu sama lain. So Habib banyak protect untuk membiarkan Nurilo lebih bebas berada di bahagian hadapan untuk bergerak bagi menggerakkan mereka punya attacking structure, dan Habib yang lebih kepada untuk jaga mereka punya kawasan tengah dan juga bagi protection kepada bahagian back four pasukan Terengganu. Dan peranan yang paling menarik sekali untuk game ni adalah tentang Engku Nur Syakir. Untuk Engku Nur Syakir untuk game ni, sebenarnya beliau bermain ditugaskan sebagai pemain nombor 10 ataupun lebih kepada attacking midfielder. Tetapi untuk game ni, kalau kita lihat daripada segi pergerakan ataupun third man running ataupun run into the empty space, apa yang dilakukan oleh Engku Nur Syakir adalah beliau bertindak sebagai shadow striker. Sebab apa? Sebab kalau kita lihat dalam certain position ataupun certain situation, bagaimana Engku Nur Syakir meletakkan diri dia untuk berada di dalam D-box bagi menerima hantaran dan juga
menggerakkan serangan bagi pasukan Terengganu. Dan untuk game ni memang kita boleh katakan Engku Nur Syakir kadang-kadang dia ambil tempat striker, iaitu tempat Ivan Mahmud as a striker untuk dia receive the ball dalam kawasan kotak penalti, dan dalam pada masa yang sama dia boleh juga jadi link up play bagi pasukan Terengganu. So benda ni memang kita katakan positif lah untuk pasukan Terengganu apabila trio midfield mereka berjaya untuk membentuk satu combination yang bagus dan menjaga kawasan di tengah dengan sangat baik. Jadi mereka seimbang di bahagian tengah, sama ada daripada segi bertahan ataupun menyerang, mereka boleh buat something yang memberikan satu masalah yang besar kepada pasukan Selangor di bahagian backline mereka. Jadi benda ni positif lah. Kalau kita tengok Engku Nur Syakir, ada dia receive the ball, dia buat satu tandukan, yang mana tandukan dia tersasar sikit, dia buat satu gerakan, dia buat larian, dia buka kepada Sonny Nordi, dan Sonny Nordi buka kepada Nurilo yang shoot tersasar sikit, bagaimana dia tempatkan diri dalam kotak penalti. So that is a good thing tentang Engku Nur Syakir. Dia punya improvement game by game memang boleh dikatakan agak ketara di bawah kenyalan Coach Tommy. Tetapi satu je lah, ada satu hantaran yang dilakukan dari bahagian kanan Terengganu ke dalam D-box, tiba-tiba Engku Nur Syakir pun kena bola, macam dia nak header tapi tak sempat nak header, terpelanting keluar balik, and dia kena perbaiki sikit lah daripada segi dia punya reaction toward the ball. Tapi overall midfield Terengganu memang the best lah untuk game ni. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat tentang defensive structure pasukan Terengganu untuk game ni, mereka bermain dengan back 4. Yang paling menarik tentang faktor waktu pasukan Terengganu menentang Selangor semalam, back 4 mereka adalah semuanya local players, iaitu keempat-empat adalah local players, dan dua player adalah di bawah 23 tahun, iaitu Azam Azmi right back dan juga Safuan Mazlan yang partner dengan Syarul Nizam. Okey, kita cerita tentang back 4 pasukan Terengganu. Kalau kita lihat kepada back 4 pasukan Terengganu, Terengganu lebih banyak menggunakan Alif Zakaria untuk inverted masuk ke half space, jadi pembentukan back 3 lah di belakang, dan membiarkan Azam Azmi untuk buat overlap. Cumanya untuk game ni, kalau kita lihat daripada segi disiplin yang ditunjukkan oleh back 4 pasukan Terengganu, sebenarnya mereka memainkan peranan yang penting ketika bertahan. Mereka membentuk satu defensive structure yang solid, yang menyukar pihak Selangor ataupun strike force Selangor untuk memasuki area di box mereka. Dan kalau kita lihat untuk game ni, Azam Azmi berjaya menjalankan tugas beliau dengan sangat baik sebagai right back apabila beliau ditugaskan untuk tidak terlalu bergerak dengan ofensif. Jadi bila dia tak bergerak dengan ofensif, dia tak banyak buat supporting play ataupun tak banyak buat overlap, dia lebih tumpu untuk berada di bahagian Terengganu sendiri, maka dia boleh untuk memberi tumpuan kepada pergerakan daripada Faisal Halim. Dan untuk game ni pula kita boleh nampak lah yang memang Azam Azmi banyak membantu bahagian pertahanan dengan menghalang pergerakan daripada Faisal Halim, dan Faisal Halim pun tak boleh nak buat game apabila dia terlalu isolated berkesorangan. So Azam Azmi untuk game ni daripada segi defensive duty dan juga man marking dia kepada Faisal Halim, memang tip top, dia berjaya menjalankan tugas dengan baik. Bahkan dia berjaya untuk melakukan goal clearing dua kali, satu percubaan daripada Brandon Gunn dan satu daripada corner kick, yang mana ada satu percubaan pada corner kick tu. So benda tu memang positif lah untuk Azam Azmi sebagai pemain muda, memang dia deserve. Dan dalam pada masa yang sama, Azam Azmi juga akan diguna pakai, tapi tak banyak untuk game ni dia buat overlap. Tetapi bila dia buat overlap ataupun dia bagi supporting play kepada bahagian kanan pasukan Terengganu, dia akan bagi satu larian overlap yang efektif, yang mana larian overlap yang efektif tu mampu untuk menghasilkan kepada crossing ataupun hantaran ke dalam di box untuk mencari pemain Terengganu yang berada dalam kotak penalti. Jadi benda tu bagus lah untuk pasukan Terengganu. Dan untuk dua center back, iaitu Safuan dan juga Syarul Nizam, saya memang bagi big respect lah kepada kedua-dua player ni. Sebab apa? Sebab Syarul Nizam dan juga Safuan tu muda, tetapi dia boleh untuk blend in dan juga combine dengan Syarul Nizam dengan sangat cemerlang. Mereka berjaya untuk mengekang pergerakan daripada Richmond Bokai, daripada pemain-pemain yang lain. So mereka berjaya untuk tutup ruang, mereka tak bagi banyak space dan sebagainya. Tetapi bagi saya, peranan yang dimainkan oleh Syarul Nizam adalah memang sangat underrated ataupun tidak terlalu di-highlightkan oleh media ataupun orang-orang lain. Sebab apa? Sebab kalau kita lihat untuk game ni, Syarul Nizam antara seorang player yang bermain di posisi center back yang mempunyai kelebihan daripada segi dia punya long passing, ataupun dia boleh bertindak sebagai ball playing defender untuk bawa bola ke tengah dan juga membantu kepada ball progression ataupun build up daripada bahagian bawah. Sebagai contoh kita ambil, apa yang dilakukan oleh Syarul Nizam adalah dengan membuat passing-passing ke hadapan yang efektif. Untuk game ni, kalau kita ambil percubaan awal daripada Ivan Mahmud yang dia one-on-one dengan Sam Somovai, yang percubaan tersasar tu, satu hantaran jauh dihantar kepada Ivan Mahmud adalah berpunca daripada Syarul Nizam. Dan selebihnya,
Ada lagi apa yang dilakukan oleh Syarul Nizam dalam buat progression ataupun membantu budak daripada bahagian bawah. So benda tu positif lah. Dan untuk Ali Zakaria pula, untuk game ni dia memang berjaya untuk mengekang pergerakan dari Mukai Giri dan juga Aaron ketika first half. So kita boleh nampak lah yang kedua-dua player ni struggle waktu first half. So defend department memang solid. Memang kita tak boleh nafikan Terengganu antara defend yang solid dalam saingan Liga Super dan juga dalam Malaysia ni, mereka antara team yang solid lah. So kita boleh nampak lah konsistensi yang ditunjukkan oleh back 4, dan memang mereka punya back 4 untuk game ni bermain dengan sangat baik, dan mereka ada command ataupun command arahan daripada belakang daripada Suhaimi pun bagus. So Suhaimi pun bertindak dengan cemerlang, menafikan beberapa percubaan daripada Selangor, contohnya daripada Bokeyi yang tandukkan, daripada Aaron yang dia shoot menerima hantaran daripada Alex, dia shoot keluar tu Suhaimi tepih keluar. So benda tu positif lah untuk bahagian belakang pasukan Terengganu dan juga bahagian midfield pasukan Terengganu. Dan untuk strike force pasukan Terengganu, apa yang boleh saya katakan strike force pasukan Terengganu, Ivan Mahmud banyak digunapakai sebagai lebih kepada untuk memenangi aerial duel dan juga untuk hold up. Tetapi daripada segi winger kan, daripada segi winger iaitu Sony Nordi dan juga daripada segi Hakim Hassan. Hakim Hassan untuk game ni bagi saya dia positif sebab dia berjaya untuk membantu Azam Azmi melakukan track back untuk melakukan defensive duty. So dia banyak drop deeper, dan dalam pada masa yang sama dia punya attacking wise pun bagus. Cumanya dia injured lah, dia injured, dia masuk Nik Sharif masuk, dia memberikan satu impact yang lebih positif kepada striker ataupun strike force pasukan Terengganu untuk lebih menyerang pasukan Selangor di kawasan tersebut. Dan kalau kita lihat daripada Ivan Mamu untuk game ni, bagi saya dia main bagus, dia ada percubaan, cumanya in term of clinical dia perlu untuk perbaiki lagi sikit lah untuk dia jadi player yang lebih berbahaya di hadapan gawang. Sebab apa? Sebab bila dia guna kaki kan, benda tu macam tak berapa efektif. Dia punya shooting range, dia punya percubaan tu power kan, senang kena block. So kalau dia boleh untuk lebih efektif, dia akan jadi player yang lebih solid lah di bahagian hadapan. Dan untuk Sony Nordi, komen yang sama saya bagi dalam setiap video, dia bagus secara individual, tetapi daripada segi team play dia kena improve kan. Sebab banyak decision wise ataupun daripada segi decision making yang dilakukan oleh Sony Nordi agak merugikan. So benda tu perlu diperbaiki lah, perlu diperbaiki oleh Sony Nordi. Kalau tak agak merugikan pasukan daripada segi in term of menyerang. Dan overall bagi saya pertukaran yang dilakukan oleh pasukan Terengganu di bawah kenalan Coach Tommy, bawa masuk Syaiful Hakim, Nik Sharif, lepas tu bawa masuk Syahmi Zamri, Omid Nazari dan sebagainya, adalah in game management yang bagus. Dia berjaya untuk memberi influence yang bagus dan masih lagi mengekalkan struktur yang bagus untuk pasukan Terengganu. Dan hasilnya mereka berjaya mendapatkan satu gol melalui Syahmi Zamri. Satu gol yang bagi saya lawa apabila mereka counter balik. Sebab apa? Sebab waktu tu Terengganu kena serang dengan percubaan gerakan daripada Faisal Halim, buka Brandon shoot, lepas tu Azam save, lepas tu Terengganu terus attack dan untuk menyerang tu. So benda tu positif lah untuk pasukan Terengganu. Selepas mereka kena serang, mereka settle down secara slow dan mereka mendapatkan gol yang kedua. So bekalan yang positif untuk pasukan Terengganu untuk dibawa kepada MBPJ nanti. So benda ni kena kekalkan positif lah. Dan untuk kelemahan tu macam saya cakap tadi lah, strike force kena perbaiki sikit, midfield bagus, defend dah bagus, dah solid. So strike force tu kena perbaiki sikit lah. And tu untuk pasukan Terengganu. Kita masuk untuk pasukan Selangor pula. Untuk pasukan Selangor, kita cerita tentang perkara negatif dulu lah, perkara yang menjadi kelemahan. Sebenarnya dalam press conference malam, waktu press conference, orang tanya temuramah kepada Tan Cheh Ho lepas game. Sebenarnya Tan Cheh Ho dah senaraikan semua kelemahan dan juga kekurangan yang ada kepada pasukan Selangor. Tetapi dalam saya punya pemikiran, Tan Cheh Ho tahu apa kekurangan pasukan Selangor, tetapi kenapa benda tersebut tak diperbaiki? Itu yang menjadi persoalan saya. Kenapa? Dia cuba perbaiki di second half tetapi impak yang tidak terlalu ketara ditunjukkan. So, kenapa? Kenapa? Itu menjadi persoalan lah. Okey. Perkara yang saya tak suka ataupun kelemahan Selangor yang ketara dalam perlawanan semalam, yang pertama adalah tentang strike force mereka. Dan kalau kita lihat tentang strike force mereka, mereka untuk first half, mereka banyak push untuk main di bahagian wide area ataupun di bahagian winger, yang mana mereka fokus untuk attack di bahagian kanan dan juga bahagian kiri daripada segi penggunaan Faisal Halim dan juga daripada segi penggunaan Aaron ataupun Mukairi di first half. Tetapi yang menjadi masalahnya untuk game ni adalah Faisal Halim, dia kurang mendapat support yang banyak daripada mereka punya left back, iaitu di first half Kuzaimi tak banyak memberi bantuan kepada Faisal Halim yang menyebabkan Faisal Halim isolated,
yang mana pergerakannya terbatas. Jadi apabila terbatas, Terengganu bermain dengan defensif yang bagus. Mereka ada Azam Azmi dan juga Hakim Hassan yang banyak drop deeper untuk membantu bahagian pertahanan pasukan Terengganu. Jadi untuk buat track back, jadi Faisal Halim tak banyak ruang dan dia tak boleh untuk exploit dan tak boleh bermain dengan seperti biasa disebabkan tak ada support yang banyak daripada bahagian tengah dan juga bahagian kiri itu sendiri. Jadi benda tu pun menjadi masalah lah. Dan untuk bahagian kanan, kalau kita lihat Aaron dan juga Mukairi sebenarnya boleh dikatakan agak bagus dalam beberapa ketika. Tetapi menjadi persoalan adalah Aaron kadang-kadang dia main kanan, kadang-kadang dia masuk ke bahagian attacking untuk membentuk dua striker bersama dengan Richmond Bukayi Yidum. Kan? Tetapi persoalan yang sebenar adalah kepada Mukairi. Apakah peranan sebenarnya yang Tan Cheh Ho letakkan kepada Mukairi? Adakah Mukairi diletakkan sebagai pemain yang boleh bergerak bebas in the whole field, ataupun Mukairi diletakkan sebagai attacking midfielder, ataupun Mukairi diletakkan sebagai pemain di bahagian winger kanan? Itu yang menjadi persoalan. Jadi kita boleh nampaklah implikasi-implikasi bila the position is not suit ataupun tak sesuai dengan tactical, dengan player tak faham the role yang dimainkan, maka dia akan jadi kecelaruan dekat situ. Jadi kita boleh nampaklah yang mana tak boleh nak buat desa habis baik. Jadi benda tu masalah juga. Dan kita balik kepada striker nombor 9 iaitu Richmond Bukayi. Saya macam Richmond ni ada ke tak dalam game? Ha, sebab apa? Sebab dia ibarat dia ada satu percubaan yang bagus, but most of the time dia tak ada dalam padang. So macam mana dia dapat Richmond ni? Dah beberapa game dia tak beri impact yang positif. Even dia ada beberapa percubaan, percubaan tu menunjukkan dia ada technically yang bagus sebagai seorang striker. Tetapi daripada segi gameplay dan juga team play, dia tak mampu untuk memberi satu influence yang bagus kepada pasukan. So benda tu menjadi persoalan kepada saya. Bagaimana mereka dapatkan Richmond ni? Kan? Jadi benda tu masalah lah untuk strike force pasukan Selangor. Dan di bahagian midfield, waktu first half, mereka ada Alex yang bertindak sebagai deep line playmaker dan juga single pivot. He did great job at the certain time dan juga dia buat kerja yang bagus. Kan? Tetapi Brandon dan juga Mukairi tak memberi cover up yang bagus kepada dia. Kan? Dia even dia berjaya create satu true passing kepada Aaron yang Aaron shoot diselamatkan oleh Suhaimi Hussein. Kan? Jadi dia berjaya cover up midfield dengan bagus, tetapi Brandon dan juga Mukairi is not giving enough untuk dia buat kerja di bahagian bawah. So benda tu yang menjadi masalah. Memang midfield waktu first half Selangor tak hidup, jadi benda tu yang memaksa Selangor main wing. Tetapi bila main wing, mereka tak dapat banyak supporting play ataupun support daripada bahagian tengah dan juga even daripada mereka punya fullback sendiri. Jadi benda ni yang memaksa untuk Selangor punya center back iaitu Safwan Baharudin dan juga Syarul Nazim untuk come out dan juga bagi protection kepada Alex dan buat kerja defensive duty semua. Tu sebab kalau kita lihat banyak pergerakan pada Terengganu, senang untuk pecahkan back four pasukan Selangor sebab bahagian tengah mereka tak compact, tak banyak untuk buat defensive duty. So benda tu yang menyebabkan bahagian belakang backline pasukan Selangor senang kena tembus waktu first half. Tetapi bila masuk second half, satu pertukaran yang bagus dilakukan, bawa masuk Orozco dan juga Nur Wabdeh. Nur bermain sebagai number 6, Orozco sebagai playmaker, Brandon Gunn sebagai number 8. Tetapi daripada segi influencing, mereka ada kreativiti yang tak ada waktu first half dimasukkan di second half. Tetapi the influencing dalam padang still lagi berpandukan kepada strike force pasukan Selangor. Tetapi strike force pasukan Selangor pun iaitu Richmond Bukayi tak mampu nak bagi something kepada team. So macam mana dalam the midfield nak buat? Kan, daripada segi off ball movement, daripada segi pergerakan tanpa bola, tak ada yang dilakukan oleh Richmond. Jadi banyak berkisarkan di kawasan tengah dan buka kepada bahagian winger balik, senang untuk pasukan Terengganu tutup ruang. Jadi benda-benda macam ni lah yang menjadi pertikaian. Sebab apa Terengganu boleh menang? Sebab mereka boleh compact, mereka tutup ruang dan mereka tak bagi ruang kepada striker untuk masuk dalam di box. Dan pasukan Selangor memang berkeliaran di bahagian tengah tak pun buka balik ruang menjadi lebih lebar, tetapi mereka tak boleh nak go in. So permainan secara direct dan mudah untuk dibaca. Jadi benda tu yang menyebabkan Terengganu boleh berdisiplin dalam bertahan. Kan? Dan hanya ada satu percubaan yang mana kalau kita lihat untuk Faisal Halim, yang mana Faisal Halim buat larian dan dia buat cutback daripada Brandon Gunn. Tu sahaja larian yang boleh dikatakan efektif dan efisien. Selebihnya kita memang boleh katakan winger tak hidup, striker tak hidup. So
apa yang terjadi sebenarnya. So bagi saya, that is a benda yang kena perbaiki lah. Dan Quentin Chan dan juga Kuzaimi PE serta Ruben Tiran, mereka tak boleh nak bagi something yang bagus kepada overplay dan juga overlap, dan juga mereka punya defensive side agak kurang bagus lah. And untuk Syarul Nazim dan juga Safwan, mereka boleh dikatakan bagus, tapi banyak kena cover up roja-roja bahagian midfield dan juga bahagian fullback yang buat mistake. Untuk Somovai, kalau tak disebabkan kecemerlangan dia, mungkin Selangor kena lebih banyak lah. Overall, saya still lagi tak faham apa yang sebenarnya Selangor masih harapkan daripada Bokeyi, dan kenapa bawa keluar Alex even is he is the best player dalam padang waktu first half. So carilah solution yang better. Okay, Assalamualaikum.